pemilihan PAS Kedah saksikan trend kestabilan kepimpinan. Hishamuddin Hussein beri bayangan tetap pendirian tidak rayu gantung ahli. Menteri Keuangan 2 beritahu keputusan tambah baik SST selaras pendekatan bersasar. Kerajaan perlu lihat dalam konteks lebih luas kebimbangan disuarakan ramai termasuk mahasiswa. DAP sokong lanjutan tempoh perkhidmatan Tengku Maimun. Dan Mahkamah Persekutuan tolak bantahan awal dikemukakan Najib Razak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Pemilihan kepimpinan PAS kawasan di Kedah bagi sesi 2025-2027 menyaksikan 14 daripada 15 kawasan selesai mengadakan mesyuarat agung tahunan sejak 28 Jun lalu memetik sinar harian berdasarkan keputusan itu, ia memberikan isyarat jelas mengenai landskap politik parti itu yang dilihat stabil menjelang PRU-16 selain secara keseluruhannya menunjukkan tren kestabilan kepimpinan. Keputusan pemilihan menunjukkan 13 yang dipertua YDP kekal memegang jawatan dengan hanya satu kawasan di Padang Serai menyaksikan muka baharu dilantik sebagai YDP iaitu Abdul Rashid Abdul Halim. Sementara satu lagi kawasan iaitu Jerlut masih belum mengadakan mesyuarat agung dan dijangka diadakan pada 12 Julai. Keputusan tersebut membuktikan penerimaan akar umbi terhadap kepimpinan sedia ada, terutama tokoh-tokoh lama yang memainkan peranan besar dalam pentadbiran negeri. Antaranya, Menteri Besar Muhammad Sanusi Maknur kekal sebagai YDP Sik, Pesuruh Jaya Pas Kedah dan Ahmad Yahaya kekal YDP Alustar serta Speaker Dun Kedah Zubir Ahmad Dilangkawi. Ahli Parlimen Sembrong Hishamuddin Hussein memberi bayangan beliau tetap dengan pendirian tidak merayu penggantungan keahlian kerana tidak diadili sebaiknya sebelum ini. Beliau mendakwa sehingga hari ini tidak dimaklumkan termasuk secara bertulis punca penggantungannya selama enam tahun yang diputuskan oleh Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO pada 27 Januari 2023 malah tidak dipanggil untuk memberi penjelasan kepada lembaga disiplin AMNO. Beliau mulas keputusan mesyuarat MKT yang sebarang rayuan boleh dikemukakan oleh mana-mana ahli dikenakan tindakan disiplin parti selaras dengan perlembagaan AMNO fasal 20.12. Hishamuddin turut mempersoalkan mengapa proses penggantungannya dahulu tidak mengikut prosedur tetapi kini pimpinan parti menekankan kepada aspek terbabit. Baru-baru ini Amna Sembrong meluluskan usul supaya kepimpinan parti menerima semula Hishamuddin. Menteri Keuangan 2 Amir Hamza Azizan berkata, keputusan menambah baik skop peluasan cukai jualan dan perkhidmatan SST dibuat selaras pendekatan bersasar dilaksanakan kerajaan. Amir berkata ketika kementerian membuat keputusan untuk menyemak semula senarai barangan dan perkhidmatan, mereka mengambil kira pihak yang akan terkesan dari segi keuangan. Tetapi ia kembali kepada falsafah pendekatan bersasar berbanding mekanisme menyeluruh. Pada Jun tahun lalu, kerajaan memperkenalkan subsidi diesel bersasar di semenanjung Malaysia. Manakala bagi petrol RON95 pula dijangka pada separuh kedua tahun ini. Peluasan skop SST bermula semalam menyaksikan cukai jualan CJ antara 5% hingga 10% bagi barangan bukan keperluan, manakala cukai perkhidmatan CP diperluaskan merangkumi sewaan, pajakan, pembinaan, perkhidmatan keuangan, penjagaan kesihatan dan pendidikan swasta. Ahli Parlimen Indramakota Saifuddin Abdullah menegaskan, kerajaan perlu melihat dalam konteks lebih luas. Kebimbangan disuarakan ramai termasuk mahasiswa berhubung tarif baharu elektrik dan peluasan skop SST bermula semalam. Katanya dalam satu kenyataan, beliau kesal dengan kenyataan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang didakwa seolah-olah memperlekeh kelompok terbabit. Menurut pimpinan Bersatu itu, Isu pokok lebih besar berkait kesan rantaian yang akan menyebabkan harga makanan dan barangan asas di kampus dijangka meningkat susulan peningkatan kos ditanggung pembekal. Jelasnya, kesan turut dirasai mahasiswa yang tinggal di luar kampus yang menanggung kos sewa, pengangkutan dan utiliti secara langsung. Beliau menyeru kerajaan mengambil serius bebanan kos sara hidup di tanggung rakyat, khususnya mahasiswa dan tidak memperlekehkan suara serta kebimbangan mereka. Terdahulu Datuk Seri Anwar dipetik berkata kerajaan terbuka menerima kritikan berhubung peluasan skop SST namun pandangan mesti dibuat berasaskan fakta. DAP menyatakan sokongan terhadap lanjutan tempoh perkhidmatan Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat bertepatan dengan hari terakhir beliau sebelum bersara wajib. Menerusi laporan Malaysia Kini, DAP turut menyatakan sokongan agar tempoh perkhidmatan Presiden Mahkamah Rayuan Abang Iskandar Abang Hashim yang dijadual bersara pada 2 Julai dilanjutkan. Jawatan kuasa itu menyatakan bahawa lanjutan tempoh bagi kedua-dua hakim berkenaan sejajar dengan agenda reformasi kerajaan madani. Parti itu turut memetik pencapaian kedua-dua tokoh kehakiman tersebut yang telah melaksanakan tugas mereka dengan cemerlang dan penuh integriti sebagai justifikasi bagi menyeru agar tempoh perkhidmatan mereka dilanjutkan selama enam bulan selaras dengan peruntukan Perlembagaan Persekutuan menafikan bahawa sokongan DAP terhadap lanjutan itu merupakan percubaan untuk mempolitikkan perkara tersebut parti itu menegaskan bahawa pendirian mereka lahir dari pengiktirafan tulen terhadap sumbangan kedua-dua hakim berkenaan kepada pembangunan dan reformasi institusi kehakiman Mahkamah Persekutuan pada Selasa menolak bantahan awal yang dikemukakan Najib Razak terhadap rayuan peguam negara berhubung kewujudan satu dokumen tambahan yang didakwa membolehkan bekas Perdana Menteri itu menjalani baki hukuman penjaranya dalam tahanan di rumah. Panel tiga hakim yang diketuai oleh Hakim Besar Malaya Hasnah Muhammad Hashim dalam keputusan sebulat suara memutuskan bahawa tujuh persoalan undang-undang yang dikemukakan oleh Peguam Negara boleh diadili dan disemak oleh mahkamah. Dua lagi hakim yang turut bersidang ialah Hakim Mahkamah Persekutuan Zabaria Muhammad Yusof dan Hanipah Farikullah. Panel berkenaan kemudian menetapkan hari ini untuk mendengar rayuan Peguam Negara. Pada 28 April lepas, Mahkamah Persekutuan telah mem memberi kebenaran kepada peguam negara untuk meneruskan rayuan berhubung dokumen bantahan itu. Hakim Hasnah berkata, tiga soalan pertama yang dibangkitkan oleh peguam negara berkaitan pembentangan bukti baharu merupakan isu perundangan baharu yang memerlukan pertimbangan lanjut oleh mahkamah. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastab News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastab Malaysia dan subscribe YouTube Nastab TV. Nastab Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.